Paris. Assalamualaikum, bertemu kembali dalam trip jalan-jalan setujunya. So kali ni aku nak share sedikit tentang trip kami ke Paris masa New Year tahun lepas. So apa yang special pasal Paris ni, biasanya kalau korang sebut pasal Paris, satu orang akan ingat Paris adalah kota romantis, kota honeymoon. Dan ini adalah kota favourite mana-mana lah, orang bukan sahaja orang Malaysia, orang seluruh dunia menganggap Paris adalah kota romantis. Keduanya, kalau korang pergi Paris, Paris ni merupakan salah satu kota fashion terbesar di dunia selain pada Milan, London dan New York. So Paris ni salah satu tempat favourite kalau kau nak tengok fashion-fashion yang terkini. So biasanya orang akan pergi Paris. Dia banyaklah fashion show dan sebagainya. Alright. So kali ni aku tak akan sentuh pasal fashion tadi, tapi aku nak share sikit tentang kalau korang happen to be satu hari je dekat Paris, so apa yang korang boleh buat dekat kota Paris. Okay, pertama sekali, kalau korang pergi Paris, pergi ke Museum Louvre. Apa yang special pasal Louvre Museum ni ialah dia menyimpan potret Mona Lisa. So Mona Lisa ni biasa terkenal lah, aku biasa belajar dulu pun dengan potret ni, yang mana keunikan potret ni dilukis secara unik lah. Tak boleh nak komen lebih sebab aku bukan ahli seni, tapi biasanya potret ni memang famous lah. Biasa kalau sebut potret Mona Lisa, memang almost everyone tahulah potret Mona Lisa ni. So dia dilukis oleh Leonardo da Vinci, iaitu pelukis terkenal. Dia banyak ada lukisan-lukisan yang dihasilkan oleh Mamat ni. So antaranya masa perang Napoleon dan sebagainya. So kalau korang pergi ke Paris, rugi kalau korang tak singgah ke Louvre ni sebab untuk melihat potret Mona Lisa ni. Kalau korang peminat seni, ada banyak lagi lukisan-lukisan yang ada dalam ni. Museum yang terbesar lah di dunia. Right. Selain itu juga dekat Louvre Museum ni, kalau korang biasa tengok cerita The Edge of Tomorrow kan, dia ada satu babak piramid tu kan, difilmkan di sini. Piramid nama dia bang? Louvre apa museum, yang mana dia cantikannya piramid gelas yang besar. So sesuai kalau orang bergambar pergi Paris, rugi kalau korang tak ke sini ambil gambar dekat depan piramid tu. Right. Tempat kedua kalau kau nak pergi ke Paris, iaitu aku cadangkan kau pergi ke Arc de Triomphe, salah satu rombok terbesar di bandar Paris. Kenapa wujudnya Arc de Triomphe ni adalah pada zaman dulu dia mengenangkan perang Napoleon. So dia orang buat monumen ni untuk mengenangkan pejuang-pejuang Napoleon lah. Right. So apa yang menarik dekat monumen ni ialah kau boleh naik ke atas tu, kau boleh tengok view seluruh bandar Paris. Sebab kebanyakan bangunan kat Paris tak tinggi. Jadi sesuai kalau nak naik ke atas tu, kau tengok view seluruh bandar Paris dan juga boleh ambil gambar Eiffel Tower daripada menara tersebut. Selain itu dia ada rombok yang besar, cantik, yang mana kalau kau tengok cerita John Wick pun dia berlakon dekat rombok ni lah, sesi kejar-mengejar tu kan, kereta. Tempat ketiga pergi Paris ialah Trocadero Square. Ini yang merupakan satu tempat, ya, dia ada square yang luas, tempat-tempat lapang, yang mana dia belakang dia adalah view Eiffel Tower. So kalau macam mana kau nak gambar, kalau kau tengok cerita John Wick again yang baru ni, dia ada negotiation dengan Di Gramo kan. So dia dekat meja tu, dia duduk dengan Winston dan dia negotiate dengan Di Gramo tu. Babak tu kalau korang tengok view tu Eiffel Tower. So memang kebanyakan filem pun banyak dia berlakonkan kat sini lah. Right. So ini adalah aku recommend kalau kau nak pergi Paris, pergi ke sini ambil gambar Eiffel Tower, especially masa sunrise, sebab dia memang view dia cantik. Sebab dia sunrise, matahari akan naik dekat belakang Eiffel Tower. Sensation.
Kita dekat kota Paris, Eiffel Tower. So kalau nak tempat gambar pergi sini ya semua. So anda akan nampak full Eiffel Tower. Okay. Tempat-tempat kalau kau nak pergi nak buat, of course Eiffel Tower. Sebab Eiffel Tower ni kalau kau tak pergi memang tak lengkap lah trip ke Paris. So Paris. Okay. Kita dekat Paris. Alhamdulillah. Okay, ni lah tempat-tempat kalau nak ambil gambar yang menarik, anda kena cari kat sini. Okay, sini. Dan akan nampak Eiffel Tower. So kat sini lah tempat yang sesuai untuk bergambar. Tapi aku tak recommend lah kau naik atas sebab akan makan masa dari segi satu, kau nak kena spend berbaris, dan juga nak naik ke atas tu makan masa lah. Tapi kalau naik atas pun not bad lah, kau boleh tengok view seluruh bandar Paris. Dan itu kat atas tu juga ada satu apartment lah. Yang ni tak silap aku, orang yang buat Eiffel Tower ni dia ada buat satu apartment khas dekat atas menara tersebut. Tu kalau kau pergi Paris lah. Selain itu aku recommend kalau kau nak pergi Eiffel Tower ni, sebenarnya banyak benda lah kau nak ambil gambar. Macam tadi aku share pasal square. Keduanya kau boleh ambil je Arc de Triomphe, dan banyak lagi kalau kau naik LRT ke, dia ada satu LRT yang akan lalu nampak Eiffel Tower. So banyak lagi lah kalau cara untuk kau view Eiffel Tower. Sebab kat Paris tak, macam aku cakap tadi, tak banyak bangunan tinggi. So daripada jauh pun kau boleh nampak Eiffel Tower tu. Wow. Ini je kota Paris yang digambar-gemburkan hebat sangat. So last kali kalau kau happen to be in Paris satu hari, so apa yang kau boleh buat lah, of course shopping lah. Shopping is the best kalau kau pergi, sebab satunya kau boleh beli barang branded yang dengan harga diskaun lah. Contoh salah satu barang branded yang kau boleh beli iaitu famous produk, iaitu macam Louis Vuitton, memang famous. Dia juga banyak jual fashion terkini. Rugilah kalau kau pergi Paris tak pergi shopping, sebab apa-apa design baru semua dikeluarkan di Paris lah. Aku rasa tu je aku nak kongsi. Aku harap tips yang aku bagi ni beri manfaat bagi korang kalau korang plan nak pergi Paris satu hari ke, ataupun biasanya orang jalan satu Europe kan, stop 1, 2, 3 hari dekat satu tempat. So ini aku harap tips ni sesuai untuk korang. Dan itu saja, terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.